sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya turun ke Padang sendiri untuk melihat petani-petani yang berada di Malaysia. Jom kita berkenalan dengan saya Muhammad Rodi. Saya Cik Jamil. Cik Jamil. Cik Jamil, saya nak tanya. Cik Jamil ni pendang sendiri kah orang lain? Orang. Orang lain ya. Cik Jamil, kalau masa kita potong macam ni, kira 1 tan kah 1 ekar? Harga potong kah harga padi? Harga potong 1 tan berapa duit? Dan kita sini tak kira tan, kita satu relung. 1 relung. 1 relung boleh berapa tan? 2 tan. 2 tan. 2 tan lah. Jadi 1 relung dapat 2 tan macam ni. Cik Jamil akan cas berapa duit? Kalau satu relung 170. 170. Satu hari boleh dapat berapa relung? Potong macam ni kalau tak ada masalah lah. Tak ada masalah dalam 25 relung boleh. 25 relung. 2.500 ya? 3.000 lah. 3.000 ringgit. Potong saja. Potong saja. Jadi nanti bila sudah dipotong ni, Cik Jamil kan akan ada lori yang ambil itu padi kan? Padi itu nanti Cik Jamil akan naik ke lori sana tuh. Kira kerja habis dah. Habis dah. Kerja habis. Lepas itu petani sendiri biasanya kalau di negeri Kedah macam ni 1 tan berapa duit? Sekarang ni. Dan dulu 18. Dulu 18. Tahun 2024. 2024. 2025 ni tinggal 13 ya. 13. 13 nih Cik Jamil. Kalau kita tengok petani lah, kalau macam saya ni petani 1.300 nih, nanti kan petani akan dapat lagi 500 ringgit kan 1 tan dari subsidi kerajaan kan. Makna sudah 1.300 campur 1.800 campur 500 kan. Jadi 1 tan. Kalau dapat 10 tan dia dapat banyak lah ya. Banyak lah. Dengan harga 1.300, saya dengar petani ini pun mengeluh juga. Mengeluh. Mengeluh Ini paketnya traktor dah 19. Traktor 120. Traktor 120. Mesin 17. 120 itu berapa per hektar? Satu relung. Satu relung. Lepas tu padi benih dah 140 dah. 120 campur 140 campur dengan 14. Jadi dekat-dekat 1000 lah ya. Dekat-dekat 600. Ni. Tu kalau tanah kita sendiri tak apa. Kalau tanah sewa 1.000. Serelung. Serelung 1.000. Satu relung 1.000. Baru dapat 2 tan no? Udah 2 tan baru kita baca. Baru ada 3.600. Kita baca lagu ni lah. Satu relung bersih saja. Sama bersih tan 500. 18 campur dengan 1.3 subsidi tu satu kera lagi. Ya. 1.3 campur dengan 1.3 bahagi 2 tu 650. Baru 1.950. Ya. Tak masuk subsidi. Subsidi terbaca 700. Ya. Upah sewa 100.000. Sewa pedang 1.000. Upah buat kerja sini lebih kurang 1.000. Oke, macam ni. Saya nak kongsi-kongsi lah ya. Jadi kalau kira macam tu tadi, sebab macam ni. Kalaulah kerajaan ni sekarang dia buat pensilingan harga di market itu beras baru RM2.50 kan? RM2.60. Dari memang petani dari sana rugilah tadi sebab ada kos-kos tadi kan. Kos teruk kita. Tapi dengan pensilingan harga tersebut itu penghilang seperti saya membeli padi dari petani-petani itu pun. Dari kos yang saya keluarkan 1.800 itu saya hanya dapat 2.600 belum tolak saya punya kan padi macam ni dia akan susut 30%. 20% ya? 20%. Ya, tapi ada yang 30% pun ada. Ragu-ragu ni dalam 20% ya. Macam ni boleh tak kalau cadangan lah no? Cadangan ni kerajaan buat pensilingan harga kata RM4 lah. Beras. Jadi petani pun nanti kita beli harga tinggi. Kita beli 1 tan mungkin 1.800. Boleh. Kalau harga beras tempatan, kalau boleh naik dalam kita baca dah RM3 cukup lah. RM3 ya bagi siling RM3 ya. 26 lah. Bagi naik RM3 beras tempatan. Lepas tu Kelang boleh naik harga lah.
boleh beli 18 ke 16 ke. Ya, sebab macam ni, macam saya nih kalau penghilang kan, penghilang macam ni. Kalau saya beli dengan harga 13, petani rugi. Kalau saya beli 18, kami yang rugi. Kelang rugi. Hilang rugi. Kerajaan mau naik sikit harga beras tempatan tu RM3.5 ke atau RM4. Nanti rakyat bising pula. Tu kita tak tahu lah tu. Oke, jadi Itu masalah kerajaan lah. Mai tuan, mai sini. Mai tuan. Itu Tuan Bendang. Ya, assalamualaikum. Nih, nama saya Muhammad Rodi. Leng ah? Aleng ah? Aleng. Kalau saya buat kajian macam ni, kalau katakan kerajaan buat shilling harga RM3 tuh boleh cover tak dengan awak punya kos? 1 kilo. 1 kilo beras di market lah, di pasaran. Market punya beras 3 jadi 1 kampit 10 kilo RM30. 30. RM30. Tak cukup. Tak cukup. Sebab macam mana tak cukup lah? Sebab kalau saya letak RM4, nanti RM4 nih memang awak untung, petani untung, semua untung. Tapi petani punya kos mahal. Sekarang racun semua naik. Semua tinggi harga dia. Mana ada yang murah? Sekali racun macam ni kan, Ya. RM1,000. sekali racun Sekali 1 racun. relung 1.000. Ya, kira 1 benih. Oh, 1 kawasan ini ya. Tu kata 1 jangka ya tau. Yang lebih tak ni. Jadi kiranya nak berapa ringgit 1 kilo? 1 Shilling. kilo tak mau RM4. RM4. Jadi RM4 nanti upah untuk petani pun kita beli 18 pun boleh jadi lagi lah no. 18 1 tan. 1 tan 18 okey lah. Nanti kalau ada susut 20% di kilang-kilang tuh kita kan mesti ada susut itu Mesti dia potong 20 kilo dulu. 20 kilo dulu ah. Tak kira berapa padi cantik 20. Tak kira padi ni 20. Dia tak boleh macam tu. Dia kalau boleh padi yang cantik yang bagi potong ringan sikit. Oke, Aleng, kalau kita duduk di Kedah nih dengan di Perlis, mana padi yang lebih kurang susut dia tuh? Dari kalau kita beli 1 tan, ada tak daerah di Perlis segala macam tuh dia susut 10% saja, ada tak? Mana kalau awak sudah jadikan beras tuh dapatlah 900 kilo. Ada tak? Atau tiap-tiap lain tempat tuh masing-masing tak sama? Masing tak sama. Oh, tak sama ya. Memang tak sama. Dia tengok ada orang rajin ke orang tegas. Bendang. Nah, kalau kita sudah hantar pergi kilang, kita sudah timbang siap lah, kita proses jadi beras. Biasanya 1 tan padi itu, kalau kita nasib baik itu beras tuh, paling sedikit pun susut berapa peratus? Dalam 15% tuh kira cantik lah. Ada yang teruk pun adalah ya. Ada lagi. Dia tak masuk isi tu. Hampa dia memang tak boleh jadi beras lah. Dia jadi beras hancur. Jadi beras hancur. Jadi beras hancur boleh jual lagi. Betul tak? Oke, seperti ini. Sekarang nih kita cari win-win solution. Maksud orang petani pun dapat lah dapat bayaran keringat dia tuh sebab dia ada bertani, tanam-tanam. Kalau tak ada orang petani, kita pun nak makan apa kan? Tapi kalau petani rugi, petani orang muda tak mau buat lah lain kali. Betul ni. Tapi kalau dengan harga 1.800 dengan harga yang sekarang nih dengan shilling RM2.60, penghilang rugi pula. Penghilang rugi. Tapi Rugi. dia ambil beras import buat ni, beras import murah. Betul tak? Beras import lebar murah. Jadi dia tekan petani pula, dia bagi harga tak tinggi. Kerajaan nak untung beras import. Oh, sebab Betul tak? dari fee itu, dari masuk itu beras import tuh no. Oh, macam ni kita perlu buat pensilingan harga tetap RM4. Datuk Sri Anwar dan Menteri Ekonomi ya, Tuan Rafizi. Menteri ini Dan pertanian yaitu sumber ketergantungan makanan tuh, sumber Datuk Mat Sabu. Ini kena duduk bincang dengan petani, dengan penghilang dan rakyat jelata nih. Walaupun sekarang macam nih, kalau kita letak harga RM4 macam RM4 nih,
rakyat nih pun nak beli sekilo 4 ringgit tuh. Tak Banyak mahal, duit juga. Mak. Tak mahal. Tak mahal mak. Satu hari bukan makan satu bungkus. Nah, ini yang saya nak cakap. Satu hari bukan makan sekilo betul tak? Ah, betul. Satu orang mungkin setengah kilo tak sampai. Tak sampai. Ini baru adil. Sekarang nih Pak, kaki tangan kerajaan semua naik gaji. Naik gaji. Ah. Kilang-kilang pun nak naik gaji kan. Betul ya. Jadi kami petani susah payah. Hujan kena kerja. Panas kena Kena kerja. kerja. Semua upah-upah semua tinggi. Datuk Sri dan beberapa kementerian pertanian ya yang bersangkutan di sini, kita duduk bincang elok-elok, cari jalan yang baik lah, karena harga 4 ringgit kalau kita kira yang makan banyak kan warga asing. Yang makan banyak warga asing, macam Ya, orang-orang asing dia akan, apalagi warga-warga Okey. Bangladesh itu dia makan beras. Jadi kalau dengan harga Rp2.60 maka susah rasanya untuk pemuda-pemuda kelak akan ikut menjadi ikut bertani. Tetapi kalau dengan harga yang patut, kita silingkan harga maksimum lah Rp4. Tapi kalau nak jual di bawah Rp4 pun boleh. Mungkin rasa-rasanya ini salah satu penyelesaian ya. Itu kita cadangkanlah kepada Datuk Sri, karena dalam politik juga kalau kita sekarang tengok harga selalu Rp2.60, maka yang diuntungkan itu rakyat asing, warga asing, yaitu dengan membeli beras di market-market harga yang sama, dan mereka tuh sudah tentu makan beras yang banyak sebab mereka memang makan banyak. Jadi tak sama. Jadi untuk kebaikan kita bersama Datuk Sri, mohon bincang dengan kementerian dan ambil berat berkenaan dengan pertanian di Malaysia ini. Saya mengira costing untuk dari beras itu kalau dijual kepada Rp2.60, maka pengilang-pengilang ini akan rugi. Mungkin 1 tan dalam untung Rp150 saja. Itu belum costing nak bayar elektrik, bayar pekerja. Jadi beras tempatan nanti akan disimpan ya, dan akhirnya beras tempatan tak ada dalam market dan import lagi. Kita tak boleh buat kesilapan dan demi kesilapan, tetapi saya bertanggung jawab ya atas konten saya ini. Semoga dengan kita menaikkan harga siling yang tinggi seperti di Indonesia, harga itu sampai Rp12.000. Itu sama dengan Rp3,5. Tidak ada subsidi di sana. Jadi cara bantuan kerajaan, kenalah mana rakyat-rakyat miskin yang ada IC itu kita bantu teruslah di sana, betul tak? Jadi tak perlulah kita buat sama harga semua Rp2.60. Abang-abang kita nih makan sikit je. Abang kita nih makan sikit je tak? Mungkin macam ni baru 100 gram atau 50 gram saja. Jadi kalau benar-benar warga tempatan itu makan tak banyak. Jadi kita cari jalan yang baik lah. Walaupun ada yang diberatkan dari peniaga-peniaga akan beli beras dengan harga Rp4, tetapi kita tahu ini jalan penyelesaian yang win-win solution, sama-sama untung. Orang Kedah cakap apa? Setengah-setengah. Kita jalan-jalan Sama-sama untung lah. Sama-sama untung. Tak lalu rugi ya. Tak boleh bagi petani rugi banyak sangat lah. Betul. Petani kalau rugi, orang tua-tua nanti semua mati, tak ada siapa buat benda. Orang muda-muda semua tak mau pergi kerja kilang. Betul. Dan orang kilang pun nak makan nasi, nasi tak ada. Nasi tak ada. Salah sekali apa makan? Import. Import. Import bagi banyak-banyak. Malaysia punya beras murah. Macam tu ya lah. Baik, saya sedia berbincang dengan agensi-agensi kerajaan yang memerlukan khidmat nasihatnya. Bukan saya berpandai-pandai, tetapi saya mengira tuh. Sebab kalau saya beli padi, saya olah jadi beras, saya kos nak beli plastik, nak bayar pekerja semua 1 tan, saya hanya dapat 70 hingga Rp100 saja 1 tan. Sebab itu kita tak boleh membeli harga dengan 1.800 dari petani. Kita turunkan sampai 1.300. Baik, terima kasih Aleng ha. Okey, kamsia anu ha. Bang si pacai. Okey bang, terima kasih. Okey, terima kasih. Okey. Baik, semoga video ini bermanfaat dan pihak-pihak agensi kerajaan semuanya kita duduk bincang dan kita selesaikan masalah rakyat untuk negara Malaysia, bukan untuk perseorangan ya. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi turun. Apa tak turun? Senyap, Apa tak turun? Apa tak cakap? Kok dah cakap turun RM5 kan RM10. So kira, yalah harga minyak pun tak turun, harga diesel tak turun, macam mana kita nak bagi turun?